Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. قال الله تعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد. Sidang hadirin dikasihi sekalian, alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala di atas nikmat yang Allah Subhanahu wa taala kurnia kepada kita semua. Masih lagi diberikan kekuatan dan kesihatan oleh Allah untuk kita terus mengabdikan diri kepadanya. Dan sama-samalah kita berdoa, kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, moga Allah Subhanahu wa taala menerima segala amal kebaikan kita. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala kesilapan, kesalahan dan juga dosa-dosa kita yang terdahulu. Allahumma amin. Dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Muaz bin Jabal radhiyallahu an. Muaz bin Jabal adalah salah seorang daripada sahabat Nabi yang mana beliau diutuskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk pergi ke bumi iman dan hikmah, iaitu di Yaman, untuk menyampaikan Islam kepada ahlul Yaman. Satu ketika katanya Muaz, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhadha biyadihi wa qala ya Muaz wallahi inni la uhibbuk. Satu ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi pergi tangan Muaz. Lalu baginda bersabda, Nabi kata, demi Allah wahai Muaz, sesungguhnya aku kasih dan sayang kepadamu wahai Muaz. Lalu dalam masa yang sama, Muaz radhiyallahu anhu menjawab, dia kata, wallah inni la uhibbuk. Dia kata, ya Rasulullah, sesungguhnya aku pun kasih dan sayang kepadamu ya Rasulullah. Faqala, lalu baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, Nabi kata, usika ya Muaz. Nabi kata, wahai Muaz, aku akan memberikan wasiat kepadamu, la tada'anna an taqul fi duburi kulli salatin maktubah. Nabi kata, wahai Muaz, jangan sekali-kali kamu meninggalkan daripada membacanya fi duburi kulli salatin maktubah, iaitu pada setiap kali kamu
selesai ataupun sebelum daripada selesai mengerjakan solat. Maknanya Nabi pesan kepada Muaz supaya bacaan yang Nabi SAW nak ajar kepada Muaz. Nabi kata, Muaz, kamu jangan tinggal bacaan ni. Cuma tinggal lagi para ulama berselisih pandangan bila Nabi sebut fi duburi kulli salatin. Maknanya dubur sini ni nak terjemuh sebelum sudah semaya ke? Maknanya dalam semaya. Sebelum pada wisala ke? Ataupun setelah daripada bagi salam. Sebahagian ulama disebut bila Nabi kata fi duburi kulli salatin maktubah, kebanyakan ulama hadis dia kata yang dimaksud ke sini maknanya sebelum pada bagi salam, maknanya setelah daripada selesai baca tahiyat akhir, baca doa ni, habis doa ni, kemudian bagi salam. Adapun ulama-ulama fiqh, contoh Syekh Said Sabiq rahimahullah, dia kata doa ni adalah sunat dibaca setelah daripada bagi salam. Maknanya satu sebelum bagi salam, yang kedua selepas pada salam. Lalu katanya Nabi SAW, Nabi kata hendaklah kamu baca, kita baca ramai-ramai di Jumaat dah, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Kita ulang dua kali lagi. Allahumma a'inni. Hak mula-mula tu Allahumma a, huruf hamzah dulu. Allahumma a, yang kedua ain. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Sekali lagi. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Yaitu bermaksud, ya Allah, bantulah aku agar aku mengingatimu ya Allah, ataupun agar ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Maknanya pertama sekali Nabi SAW nak ajar kepada Muaz bahawa ingat kepada Allah ni kita kena minta dengan Allah. Ingat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan cara di antaranya untuk kita ingat kepada Allah, minta kepada Allah supaya Allah bantu kita untuk kita ingat kepada Allah. Baik. Contoh hari Jumaat dah. Kalulah kita kata sening, kita tanya hari Jumaat, ingat kau tidak doa nak masuk masjid? Ataupun ingat kau tidak doa nak tubik pada masjid? Kita ingat kau tidak doa nak masuk bilik air? Kita ingat kau tidak doa nak keluar daripada bilik air? Bila tanya, kebanyakan orang kita dia akan jawab ingat. Gapo doa sekalipun, tubik rumah baca bergapo? Ingat tak doa tubik rumah? Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala hawla wala quwwata illa billah. Cumanya tinggal lagi orang kita ni tak ingat nak baca tika dia. Tak baca ingat belaka. Tapi bila duduk tepat dia tadi, tak telitah alik kita. Tak teringat alik kita. Jadi maknanya sini sebenarnya dengan menghafaz belum ada jaminan untuk kita buat. Jadi kadang-kadang doa-doa hak mudah ni, hak kita mengapa yang kecil lagi ni, dalam usia kita dewasa pada hari ni, kadang-kadang tak ingat-ingat lagi nak baca. Sebab apa? Di antara sebabnya, kadang-kadang kita terlupa minta kepada Allah, supaya Allah bantu kita
kita ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi cara kita nak ingat tu tadi lagu mana? Di antara hak terlucu alik kitanya, kita tak minta dengan Allah. Jadi Nabi SAW, Nabi tunjuk kepada kita, Nabi ajar kepada kita. Maknanya selain daripada ingatan kita yang kuat, tidak, kita kena mohon bantuan daripada Allah. Supaya bila mana ketika tadi, kita boleh baca doa-doa ketika berada di tempat-tempatnya. Itu yang pertama. Yang keduanya, wa syukrika. Nabi suruh kita minta dengan Allah supaya Allah Subhanahu wa ta'ala bantu kita agar kita ni menjadi orang-orang yang bersyukur kepada Allah. Kadang-kadang bila kita dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan kesenangan dalam kehidupan, ataupun bila kita berada pada satu-satu hari, kita dah planning, pagi nak buat kerja ni, tengah hari nak buat kerja ni, petang hari buat kerja ni pula. Ada hari yang mana Allah Subhanahu wa ta'ala permudah ke urusan kita. Maknanya pagi ni kita nak pergi mana ni? Nak pergi bank. Allah mudah. Pergi bank tak kena menunggu lama. Siapa ada bank, parking kosong ada, kita masuk parking. Cuma masuk parking, tak bayar parking, tak jadi juga. Bila kita masuk parking, tak dibayar parking, kita pun masuk bank. Selesai urusan kita. Pergi nak bayar bil air pula, pergi nak bayar bil api pula. Maknanya Allah Subhanahu wa ta'ala permudah urusan. Sehinggalah urusan kita pas petek hari apa Allah mudah lagi. Maknanya urusan hari ni tak sakut sikit abu. Tinggal lagi persoalan yang timbul, adakah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala ataupun sebaliknya? Tubik kau tidak, daripada mulut kita tu tadi, pujian kepada Allah. Di atas kita kata sini, gerak kerja kita tu tadi, Allah permudah start daripada pagi hari sehingga ke malam hari. Cuma kadang-kadang, maknanya kalau urusan kita ni mudah, nak tubik alhamdulillah mulut tu payah. Tapi bila mana ada urusan kerja kita sekak, nak bayar tiba-tiba mesin berona, nak bayar tiba-tiba mesin punah, nak bayar tiba-tiba resip nak bayar bil, nak bayar tinggal di rumah. Masa tu dia start dah lah. Oh, dia kata susah hari ni, nak buat gau tu tak kena, nak buat gau ni tak kena. Masa tu bunyi dah lah. Hak masa senang tu tadi tak ada kata nak puji Allah. Jadi Nabi SAW, Nabi ajar kepada Muaz bin Jabal radhiyallahu an supaya bila mana nak kali kita ni semaya, kita minta kepada Allah supaya Allah Subhanahu wa ta'ala inni ala dzikrik wa syukrik, supaya Allah Subhanahu wa ta'ala bantu kita agar kita ingat kepada Allah, bahkan dalam masa yang sama agar kita ni jadi manusia yang bersyukur kepada Allah. Berapa nikmat Allah beri sekalipun, kita ni tak mutuh daripada puji Allah. Itu adalah di antara tanda mereka-mereka bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan cara lagu mana? Minta juga kepada Allah. Ya Allah, tolonglah hamba, ya Allah, biar hamba ni jadi orang yang mana mudah untuk melafazkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dua. Yang ketiganya Ali Jum'ah, wa husni ibadatik. Nabi ajar kepada Muaz, wahai Muaz, minta kepada Allah. Maknanya nak kali selesai semaya ataupun sebelum pada selesai semaya, wa husni ibadatik, supaya kita ni diberi kekuatan oleh Allah untuk memperelokkan kita punya ibadat kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Husni ibadatik ni dalam erti kata ibadat kita buat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala tadi tu molek.
ibadat hok kita buat kepada Allah Subhanahu Wa Taala tu tak dicomel. Sebab amal ibadat bukan hanya dikira dari sudut kita kata sini kuantiti, tetapi ibadat ni dikira dari sudut kualiti. Kalau kita semaya banyak mana rakaat tapi semaya derah supojek, tak ada tamak nino seperti mana yang berlaku kepada ikhwah kita di Indonesia dan sebagainya. Semaya 20 rakaat tapi tamak nino tak ada. Ai nak sah guana. Jadi di sini Nabi SAW ajar kepada Muaz supaya wahai Muaz mohon kepada Allah supaya Allah Subhanahu Wa Taala bantu supaya kita ni dalam ibadat tadi kita buat ibadat kita kata sining hak comel molek. Ujian sebenarnya ahli Jumaat. Kadang-kadang kita orang mengaji ni, bila kita mengaji, okey contohlah hari ni kita mengaji babul wudu dah. Dalam kitab taharah tapi kita masuk babul wudu. Kita masuk bab suci. Bagaimana Nabi SAW mengajar kepada kita bila mana ambil air semaya ni supaya isbagul wudu, supaya kita ambil air semaya ni dengan sempurna. Ambil air semaya dengan sempurnanya lagu mana? Maknanya mula-mula baca bismillah. Lepas tu kalau kita bangun tidur, kita tak celuk tangan dalam jeluk. Kita basuh dulu daripada luar jeluk tangan ni 3 kali. Lepas pada basuh tak dibarulah tangan ni boleh celuk dalam beseng. Kemudian kita basuh tangan 3 kali. Kita masuk air, kita buka muh 3 kali. Lepas tu masuk air dalam hidung. Lepas tu seng waktu ambil semula 3 kali. Lepas tu kita ambil air dan kita letak di bawah janggut ni. Fi hunuqih Nabi kata. Lepas tu basuh muka 3 kali. Basuh tangan 3 kali. Basuh kepala 3 kali. Telinga. Ataupun basuh kepala dari satu riwayat sekali dengan telinga. Sekali basuh. Lepas tu basuh kaki hingga buku lali 3 kali. Lepas tu berdoa. Kalau ikut hak mengaji lah. Tapi ujian dia bila? Ujian dalam masalah kita mengaji itu tadi ketika mana kita berhadapan dengan air atau kepala pahit. Ujian kita duduk situ. Bila kita duduk depan pahit tadi, hak ni sama ada selama kening hak kita mengaji, kita buat sama dengan cara kita mengaji ke tak? Sebab bila beradak dengan kepala pahit ni, dia akan jadi lagu mana? Tak apalah kita buat hak biasa-biasa. Maknanya, basuh muka, tangan seekor, kepala basuh kaki. Guano kadang-kadang kita, bukan tak tahu. Kadang-kadang kita boleh baca hadis. Keutamaan yang orang ambil air semaya ni, sidih hadirin. Kadang-kadang ni, orang mengaji dia boleh sebut sosok. Nabi sebut dalam hadis, bila mana kita ambil, kita basuh 2 belah tangan. Bila jatuh air tangan yang kita basuh tadi, Nabi kata kharajatil khataya. Maknanya dosa akan keluar daripada arah tersebut. Detail tak detail Nabi cerita sehingga Nabi kata guana. Nabi kata hatta tahta adhafiri. Air hok duduk celah kuku, hok jatuh tu pun katanya Nabi SAW, Allah hapuskan dosa hamba dia. Lepas tu dia basuh muka pula, Allah hapus dosa dia. Dia basuh tangan hingga siku, Allah hapus dosa dia. Bukan dia tak tahu, tahu. Bahkan dalam masa yang sama, Nabi SAW ketika mana ditanya oleh para sahabat. Sahabat tanya, ya Rasulullah, dalam ramai-ramai umat manusia ni, ya Rasulullah, bagaimana kamu mengenali umatmu? Maknanya start zaman tu ada hari tu sehingga ke umat yang terakhir umat Nabi Muhammad dilahirkan. Sahabat tanya, ya Rasulullah, ramai-ramai umat manusia ya hari tu zaman tu ada sampai ke hari ni. Lagu mana kamu nak kenal umatmu ya Rasulullah? Sahabat tanya. Nabi jawab, Nabi kata macam mikir sementara. Nabi kata contoh di satu padang hak luah ni
Ada kuda yang begitu banyak. Dalam masa yang sama kuda ni itai belako. Itai belengit belako. Tiba-tiba Nabi kata, ada seorang tuai kuda ni, kuda dia ni kalau lebih kurang tu juga, cumanya ada tanda putih dahi. Dia juga di kaki binatang. Nabi tanya balik sahabat, agak-agak tuai hok kuda seekor ni, dia kenal tak kuda dia? Sehingga sahabat jawab, dia kata, ya Rasulullah, kenal lah. Moga kuda lain ni itai belaka, tapi kuda dia ni walaupun itai ada tanda putih dahi dengan kaki. Nabi sebut kepada para sahabat, Nabi kata, lagu itulah umat aku. Nabi kata, umat aku ni dalam hadis di antaranya riwayat Muslim, Nabi kata, inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min atharil wudu'. Nabi kata, sesungguhnya umat aku ni akan mari pada hari kiamat dalam keadaan anggota wuduk mereka bercahaya. Allahu Akbar. Kesal daripada berapa dia? Min atharil wudu. Baru kesal air semaya baru tu. Sehingga wuduk yang membezakan di antara umat Nabi Muhammad dengan umat Nabi-Nabi yang lain. Air semaya di antaranya. Bukan kita tak tahu benda ni. Kita tahu. Tapi bila kita berada di depan pala paik tadi, nak ambil air semaya dengan sempurna, dia jadi nak dengan taksir. Jadi sini lagu mana Nabi ajar? Bila mana kita mengaji dah, kita nak buat sosok ibadat tadi, wa husni ibadatik, maknanya kita kena minta juga dengan Allah supaya Allah bantu kita, kita boleh buat amalan tersebut dengan sempurna. Maknanya ahli Jumaah, kesempurnaan dalam ibadat ni, dalam kita berasa kita boleh buat, kena minta juga dengan Allah. Nabi ajar sampai setara tu. Nabi sebut kepada Muaz ni, bukan sebelum semaya ni. Maknanya amalan ni sama ada baca dalam semaya, ataupun lepas pada bui salah. Bukan semaya tu sendiri sebenarnya tanda ingat kepada Allah dah. Tapi Nabi nak cerita, Nabi pesan juga, supaya kita ni minta sokmo dengan Allah, supaya Allah bantu kita agar kita ingat kepada Allah. Supaya Allah bantu kita, biar kita jadi orang bersyukur kepada Allah, supaya Allah bantu kita, kita jadi orang-orang bila nak buat ibadat kepada Allah, kita ada kekuatan untuk buat dengan sempurna. Sidih hadirin dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Hadis ni ahli Jumaah adalah hadis diriwayatkan oleh Imam Abu Daud. Dan hadis ni adalah hadis sahih. Maknanya ni doa ataupun bacaan yang pertama. Maknanya kita semaya, masa kita duduk tahiyat akhir, kita selesai dah baca tahiyat apa semua, lepas tu kita berlindung kepada Allah daripada 4 perkara, azab api neraka dan sebagainya. Sebelum pada wisalah, kalau boleh tak tinggal bacaan ni. Kita baca sekali lagi ahli Jumaah. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Baik. Hadis ni adalah hadis diriwayatkan oleh Imam Abu Daud dan hadis ni adalah hadis sahih. Baik. Cuma kalau kita tak ingat nak baca sebelum pada wisalah, boleh juga kita baca lepas pada bui salah. Maknanya assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Kita istighfar dan sebagainya. Kemudian boleh juga untuk baca doa ni. Hadis yang kedua untuk pagi ninya sidih hadirin. Hadis ni daripada Ummu Salamah radhiyallahu an. Ummu Salamah, asal suami dianya Abu Salamah. Bila mana Abu Salamah sakit, akhirnya beliau meninggal dunia. Jadi setelah daripada Abu Salamah meninggal, lalu Nabi SAW, Nabi berkahwin dengan Ummu Salamah. Maknanya Ummu Salamah ni juga adalah salah seorang daripada isteri
Nabi sallallahu alaihi wasallam. Katanya Ummu Salamah, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu idza shalla as-subha hina yusallimu Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Moga sekala tazkirah duk cerita pasal Ramadan. Jadi pagi ni kita ambil sesi mengapa pagi ni. Dok, boleh 2-3 baca tak apa dah. Supaya kita boleh pakat beramal. Katanya Ummu Salamah bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yaqul idza shalla subha. Nabi baca ketika mana dalam semaya subuh. Ni baca hok kita nak mengapa ni. Nabi baca dalam semaya subuh. Hina yusallim, tak kala Nabi wisale dalam semaya subuh, lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam baca. Kita baca ramai-ramai sekali lagi. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Baik. Dalam semaya subuh ni, baik tu tak masuk dah. Dalam semaya subuh ni, Nabi sallallahu alaihi wasallam minta kepada Allah 3 benda. Nabi minta kepada Allah. Maknanya bacaan ni macam kita sebut tadilah, ada perbezaan pandangnya. Ada kata dalam semaya subuh sebelum pada wisale. Maknanya nak wisale tadi baca doa ni, lepas tu bagi sale. Ada sebahagian sebut hina yusallim, lepas pada wisale. Ni di antara yang disebut oleh Datuk Dr. Sahibus Samahat, Datuk Dr. Zulkifli Al-Bakri. Ketika mana kita dengar kuliah beliau di Masjid Al-Aqsa Gerong tu, Al-Aqsa Topak, jadi dia sebut ketika mana lepas pada bui saleh. Iaitu bermaksud Allahumma inni, ya Allah, inni sesungguhnya aku as'aluka, aku memohon kepadamu ya Allah, ilman nafi'an, iaitu ilmu yang bermanfaat. Sidang hadirin rahimakumullah. Dalam kita mengaji, dalam kita belajar, kita dituntut untuk mengamalkan dengan apa yang telah kita pelajari. Ilmu ni, selain daripada kita mengaji, dia kena beramal. Barulah tuntutan ilmu tadi terrealisasi. Maknanya kita kata sini, dengan cara beramal dengan ilmu yang ada pada kita, ning baru terrealisasi kita punya ilmu tadi. Kadang-kadang ada orang bila mana berilmu, dia jadi sebagai ilmu dia tadi untuk berdebat. Ada juga. Nak berdebat dengan orang. Nak royak kita ni bisa, kita ni pandai dan sebagainya. Nafsu manusia lagu tu. Kadang-kadang tak beramal pun. Tapi kecek. Dia cerita bobe. Tapi dari sudut beramal tidak. Jadi Nabi ajar supaya ilmu yang kita mengaji itu tadi, biarlah ilmu yang bermanfaat untuk kita. Maknanya ilmu yang kita dengar, ilmu yang kita belajar, mudah-mudahan ilmu tadi ada manfaat untuk kita. Itu yang pertama. Yang kedua katanya Nabi SAW, wa rizqan tayyiba. Nabi minta kepada Allah rezeki yang baik. Penting tak penting dalam kehidupan kita ni rezeki yang baik, sidang hadirin? Penting. Kerana kita dituntut oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk makan daripada sumber rezeki yang halal dan juga baik. Halal tak semestinya baik. Dia ada dari sudut cara perlaksanaan, penyediaan makanan dan sebagainya.
Sebab tu pihak MPKB benar-benar memainkan peranan dalam bab penggeride untuk beri grade kepada mana-mana premis yang ambil bahagian dalam jualan ataupun penyediaan makanan. Sebab tuntutan dua perkara tak ada. Halal dah so, cara penyediaan yang baik, tempat cuci, molek, payah nak kena menyakit, payah dijangkiti dengan komen. Ni main peranan sebenarnya. Bahkan dalam masa yang sama, bila punca rezeki daripada punca rezeki yang tidak baik, ada ancaman daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ataupun bila mana sumber rezeki daripada bukan sumber rezeki yang halal, ada ancaman daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam satu hadis Nabi sebut kepada para sahabat. Nabi kata, wahai sekalian manusia, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kamu seperti mana Allah perintahkan kepada para utusan Allah, iaitu para rasul. Allah perintah kepada para rasul, ya ayyuhar rusulu qulu minat thayyibat. Allah perintah kepada para rasul supaya makan daripada rezeki-rezeki yang baik. Kemudian Nabi baca pula ayat, ya ayyuhan nasu qulu mimma, ya ayyuhan nasu qulu min thayyibati ma razaqnakum. Wahai sekalian manusia, hendaklah kamu makan daripada makanan-makanan yang baik, daripada apa yang kami rezekikan kepada kamu. Bapa Nabi baca dua ayat Quran ni? Pertama Nabi nak cerita Allah perintahkan kepada orang beriman seperti mana Allah telah perintah kepada para rasul dulu supaya jaga makan minum. Bapa? Allah perintah disebabkan ini Nabi nak sebut. Thumma dzukira, lepas tu baru Nabi cerita. Nabi kata rajulun yutilus safar, lelaki yang jauh perjalanannya. Aghbar wa ashghath, dia punya penampilan dia ni, dia punya baju dia ni berdebu. Sebenarnya gapo Nabi nak royak berdebu ni? Zaman hari itu, sidih hadirin yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, zaman Nabi hari itu, bila kata baju ni berdebu, sebenarnya nak royak bahawa orang takdi ni dalam permusafiran. Kalau kita mengaji hadis 40 ke, hadis nombor 2. Ke sahabat cerita, dia kata ketika mana kami bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, idh tala'a alaina rajulun syadidun bayad. Tiba-tiba muncul seorang lelaki, ya baju dia ni putih jelepuk. Orang Kelantan kata putih jelepuk. Maknanya nak cerita rambut dia ni minyak hitam molek. Kemudian sahabat pun sebut, tidak nampak pada dia adanya kesan-kesan permusafiran. Maknanya bila Nabi sebut, Nabi kata ada seorang lelaki aghbar, baju dia ni berdebu. Sebenarnya Nabi nak cerita, dia ni dalam permusafiran ni. Wa ashghath, Nabi kata rambut dia ni kusuk masai. Supaya eliket lah. Nabi nak cerita, bila seseorang hamba Allah dalam situasi permusafiran, maknanya kita duduk boleh puasa ni, dia ada hadis yang masyhur ke? Maknanya 3 doa, 3 golongan yang mana Allah tidak tolak doa orang tadi, ataupun dipanggil mustajab. Doa yang diterima oleh Allah, 3 golongan. Di antaranya adalah mereka-mereka yang berpuasa. Kedua, wa da'watul mazlum, mereka doa orang-orang yang dizalimi. Pertama doa orang puasa, kedua doa orang yang dizalimi, ketiga da'watul musafir, doa orang-orang hak musafir. Maknanya pada asalnya doa orang musafir ni Allah tidak tolak. Tiba-tiba Nabi nak sebut pengecualian. Ada juga hak Tuhan akan tolak. Doa orang lagu mana? Walaupun dia dalam keadaan musafir, siapa baju dia ni berdebu, rambut dia ni kusuk masai. Tiba-tiba Nabi sebut.
Nabi kata wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram. Tiba-tiba Nabi kata makan minum dia daripada punca rezeki yang haram. Kemudian wa malbasuhu haram, pakaian hak dia pakai daripada punca yang haram. Wa ghudhiya bil haram, Nabi kata besar tule dia daripada punca yang haram. Orang ni pada asalnya termasuk dalam kategori musafir. Maknanya sepatut doa dia ni Tuhan tak tolak dah. Tapi bila mana tak jaga makan minum, tak jaga pakaian, tak jaga tembesar tule, sebab dia terlibat dengan punca-punca rezeki yang haram, Nabi kata wa yamuddu yadayhi ila sama. Orang ni dia tak ada tangan dia ke langit. Dia kata ya Rab, ya Rab, ya Rab, maknanya ya Allah hajat hamba, ya Allah begatu, ya Allah begani dan sebagainya, ya Allah. Akhir sekali Nabi timbul ke persoalan, kaifa yustajab? Lagu mana Allah nak terima doa dia tadi? Maknanya sini bila Nabi doa Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban, supaya dalam erti kata mudah-mudahan punca-punca rezeki yang kita boleh hak kita buat kerja dan sebagainya adalah daripada rezeki, sumber-sumber rezeki yang halal, insya-Allah. Dua. Yang ketiganya sidih hadirin, Nabi SAW bersabda, wa amalan mutaqabbalah. Yang ketiga Nabi bersabda, maknanya Nabi berdoa kepada Allah supaya ya Allah amalan mutaqabbalah, supaya amalan yang kita duk buat pagi petang siang malam ni ya Allah, supaya kamu menerima amalan-amalan tersebut. Sidih hadirin dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Kalau kita tengok berkenaan dengan syarat penerimaan amalan, ada syarat-syarat dia. Di antara syarat yang pertama, orang itu tadi adalah Islam. Sebab kalau orang bukan Islam, dia buat setara mana amalan sekalipun, mereka menyangkanya baik, tetapi sebenarnya tidak. Sehingga Allah Subhanahu wa taala buat perumpamaan, amalan-amalan mereka yang tidak beriman kepada Allah, amalan dia itu tadi haba'an manthura, seperti mana debu-debu yang berterbangan. Setakat tu je. Maknanya Islam yang pertama, syarat. Nak terima amalan tadi, syarat dia ni Islam. Maknanya orang beriman kepada Allah ni. Syarat yang kedua ahli Jumaah, bila kita buat satu-satu amalan kita buat ni kena ikhlas. Kena ikhlas. Ikhlas ni di antara barang yang agak sukar. Sebut lidah mudah, tapi di hati sukar. Sebab ikhlas tak ikhlas ni mari situ. Mari dalam lubuk hati manusia. Kadang-kadang kita ni contohlah. Kita mari masjid, kita sapa awal ada masjid. Tak ada orang. Jadi kita semaya, kita baca Quran. Cumanya, kadang-kadang bila kita tengah buat ibadat tadi, tiba-tiba kita perasan, ada orang sapa ada masjid. Dia jadi lain dah. Maknanya kalau boleh, dia baca Quran tadi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bila dia perasan ada orang masuk masjid, ihdinas siratal mustaqim. Nyeret dia. Berasa kita tu sedap dah. Tapi kita terlucu, kita terlepas. Amalan yang kita sedap tadi kerana Allah ke sebab manusia. Kadang-kadang semaya Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar derah. Bila perasan ada orang buka pintu, ada orang mari dah ni. Kita pun pelama sikit. Allah saja terlama mana dah. Allah. Ubuh amalan. Ning bagi hak payah. Sebab bagi ning mari daripada dalam lubuk hati manusia. Jadi ning syarat nombor 2. Nak boleh kau terima amalan tadi, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisin.
Maknanya melainkan dia ni sembuh kepada Allah mukhlisin. Dengan sebulat hati dia, tak ada ikhlas semata-mata kerana Allah. Tak campur dengan sebab manusia. Tak campur nak suruh orang tengok. Tak campur nak suruh orang puji. Sebab bila kita buat ibadat, kita baca Quran seorang, laju supaya gergung-gergang. Ada masuk, ataupun kena muslimat buka pintu, oh nyeret. Bila eret tu dia nak berapa dia? Nak suruh orang royak. Oh sedap suara demo. Ni. Nabi sebut dalam hadis, "Waman ra'a Allahu bih, waman sam'a Allahu bih." Nabi sebut, siapa dia yang melakukan ar-riya'u fil ibadah, maknanya ibadat dibuat ni nak tunjuk kat orang. Orang akan tengok, Tuhan akan orang tengok. Tetapi di sisi Allah tak ada ganjaran untuk dia. Waman sam'a. Tak ada. Kita baca Quran derah, nak orang lain dengar. Padahal kita sorang pada kita yang sebenar pun. Nyop derah habis tu, nak suruh orang dengar, nak suruh orang puji, nak suruh orang kata sedap suara demo. Sedap sikit pada imam subuh tadi. Jadi bila ada niat lagu ni menyebabkan amalan kita tadi Allah tidak terima. Ya, ketiganya sidih hadirin, lepas ni kita tutup insya-Allah. Katanya Nabi SAW, maaf, dalam bab syarat penerimaan amalan yang ketiga, iaitu mutaba'atur rasul, amalan yang bertepatan dengan cara lagu mana Nabi ibadat, kita ikut buat lagu tu. Tanpa kita modify ibadat tadi. Nabi buat lagu tu, kita buat lagu tu. Nabi buat lagu ni, kita buat lagu ni. Sebab melaksanakan ibadat ikut cara hak lagu mana Nabi buat, ini menjadi tuntutan ke atas kita. Menjadi tuntutan ke atas kita. Jadi dalam erti kata, bila Nabi sebut wa amalan mutaqabbala, dalam erti kata mudah-mudahan ibadat hak kita buat tadi, kalulah kita kata nombor satu Islam, hak tu selesai dah. Yang kedua, maknanya supaya ibadat aku ni ya Allah ikhlas kerana-Mu. Dan yang ketiga, supaya ibadat kita ni, supaya Allah beri panduan kepada kita dalam melaksanakan ibadat mengikuti cara lagu mana hak dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah. Baik. Hadis ni sidang hadirin adalah hadis diriwayatkan oleh Imam Muslim, oleh Imam Ibnu Majah. Dan hadis ni adalah hadis sahih. Baik. Jadi kita kata sini sidang hadirin, untuk pagi ni kita dengar berapa hadis tadi? 2 hadis. Yang pertama, sunnah kita baca ketika mana sebelum bagi salat ataupun selepas pada bagi salat. Apa dia doa dia tadi? Kita baca sekali lagi dah. Dua-dua doa. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. So, yang kedua, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Boleh ingat ahli Jumaat dah? Maknanya adik-adik belakang ramai ada ni badi-badi semok lah, badi-badi tasmik. Supaya kita boleh pakak betul molek baca lebih-lebih lagi dalam semaya. Sebab bahasa Arab salah kita sebut, nya lari maksud selalu dah. Ada bahasa Arab. Jadi kita kena semok lah, pakak-pakak semok supaya baca kita tadi betul kena dengan dia punya maksud dia, insya-Allah. Untuk akhirnya kita kata sini, mudah-mudahan lebih kurang 2 hadis kita dengar tadi, kita berdoalah kepada Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala permudahkan untuk kita beramal dengan doa-doa tadi, dalam lebih-lebih lagi ketika mana dalam waktu mengerjakan solat dan juga selepas solat, insya-Allah. Untuk akhirnya apa yang baik itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang lemah tu daripada diri saya sendiri. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.